Kenapa Selangor perlu berterima kasih kepada JDT selepas layak ke ACL 2 buat pertama kali? Kejayaan dua pasukan Liga Super 2023 JDT dan Selangor untuk mara ke pentas Asia musim 2024 bukan saja menaikkan nama Liga Malaysia di pentas dunia, malah dua kelab besar Malaysia ini juga mendapat habuan RM4.3 juta. JDT layak kerana menjadi juara Liga Super 10 kali berturut-turut dan layak ke AFC Champions League golongan elite. Ini memberikan peluang pada Gergasi Merah untuk merasai pentas ACL pertama kali dalam sejarah. ACL pada zaman dinasur hanya tinggal sejarah dan format pada masa itu terlalu mudah untuk layak ke final. Sebanyak 12 pasukan elit di Asia bakal menjadi lawan JDT, sementara Merah Kuning yang muncul selaku naib juara Liga Super 2023 juga hadapi pasukan tidak kurang hebat. Selangor ada peluang berjumpa juara Liga Singapura, Filipina dan Vietnam kerana mereka sudah diturunkan pangkat dari ACL 1 akibat prestasi teruk lawan Korea dan Jepun. Secara keseluruhan Selangor terima hampir 2 juta. Bagi ACL 2 masih guna format peringkat kumpulan tetapi akan lawan Korea, Jepun dan Thailand. Baru-baru ini terdapat desas-desus mengatakan sayap Argentina ini bakal berhijrah ke Indonesia untuk menyertai kelab Gergasi Persib Bandung. Namun ia tak menjadi kenyataan kerana Hidalgo menolak tawaran dari pasukan kendalian Bojan Hoda itu untuk fokus bantu Kedah layak ke Piala AFC 2024. Selepas tewas kepada Selangor semalam, Hidalgo masih berpeluang beraksi di ACL pada 2024 jika dia terima tawaran perpindahan ke JDT atau Selangor. Penyokong Malaysia mahu Manuel Hidalgo kekal di Liga Malaysia kerana melihat dia sebagai aset naturalisasi bermula 2026. Untuk pengganti Hidalgo, agen terkenal mengurus skuad Nafuzi Zain sejak di Terengganu telah dedahkan bersuara. Pemain bahaya Kyrgyzstan pada 2023 menarik tarik perhatian penyokong ialah Joel Kojo. Dilahirkan di Accra, Ghana, Kojo mula mewakili Helang Putih pada 2023 dan jaringkan 12 gol di Liga 2 Uzbekistan. Walaupun baru mendapat kerakyatan Kyrgyzstan, dia sudah bermain di saingan Piala AFC sejak 2019 bersama Atay dan Dordoi Biskik. Kabar angin ke Kedah bermula apabila agen terkenal Joy Rosie melihat Joel Kojo semasa bertemu Malaysia di Stadium Bukit Jalil. Pemain sayap lincah Kedah Darul Aman Manuel Hidalgo bukanlah nama asing dalam bola sepak Malaysia apabila telah beraksi di negara ini sejak Mei 2021. Menyertai Kedah sejak awal musim 2023, Hidalgo merupakan antara tunjang kemantapan skuad Kedah bawah kendalian Nafuzi Zain.